So chapter point 2 is inequality. Okay, so apa yang awak faham ataupun apa yang awak tahu berkaitan tajuk inequality ni? What is inequality all about? What do you understand? Cakap je apa-apa. Hello? Ada 3 jenis. Ada 3 jenis. Okay, apa jenis dia? Linear, quadratic sama rational. Okay, linear, quadratic, and rational. Okay, so apa beza antara inequality dengan equation? What is the difference between inequality and also equation? Apa yang membezakan dua tu? Simbol. Simbol dia. Okay, betul. So, the symbol lah beza. Okay, so dalam inequality, kita ada 4 simbol yang kita akan gunakan. Okay, so dia ada greater than. Okay, and then we have less than. Okay, we also have greater than or equal to. And finally, we have less than or equal to. Okay, so cara untuk solvekan inequality ni pun dia berbeza sedikit dengan equation. Okay, so ada certain benda yang awak boleh buat dekat equation tapi awak tak boleh buat dekat inequality. Alright, okay, so apa lagi? Dia ada 3 jenis, dia ada simbol yang berbeza-beza. Okay, tu juga rasanya. Alright, so jom kita sambung kita punya soalan tutorial. Okay, so untuk soalan tutorial kita, tajuk inequality ni dia tak banyak sangat. Soalan tutorial dia sikit je. Okay, tapi saya nak terangkan juga dekat awak soalan nombor 5 ni walaupun tak ramai yang minta saya explainkan. Okay, so saya nak terangkan soalan yang B tu, 5B ni. Okay, so kalau awak tengok dekat situ, dia adalah double inequality. So ni satu inequality, this one is another one. Okay, so dalam video dia tunjukkan awak satu cara. Cara tu dia macam dia terus je buat. Dia tak splitkan awak punya inequality ni into 2 parts. Okay, tapi saya nak tunjuk satu lagi cara. So saya panggil cara tu sebagai diamond technique. Teknik diamond. Diamond technique. Okay, sorry. This one. Okay, so kita akan splitkan kita punya equation ni, bukan equation sorry, inequality kita into 2 parts. Okay, so the first part is this one. Okay, and then another part is this one. Okay, so saya akan tulis balik, kita akan pecahkan dia into 2 parts. So the first one is negative 7 less than or equal to 3 minus 4x. Okay, and then another one is 3 minus 4x less than 6. Okay, so apa yang awak perlu buat seterusnya adalah awak kena solvekan inequality ni one by one. Okay, so saya akan solvekan dulu yang warna merah ni, the one on the left. Okay, so saya solvekan dia. Alright, so kita akan pindahkan yang kita punya number. So number here, kita akan pindahkan dia ke sebelah kiri. Okay, you bring it to the left side. Okay, so awak akan dapat negative 7 minus 3. Okay, less than or equal to negative 4x. Okay, so negative 7 minus 3 is negative 10. Negative 4x. Macam ni. Okay, and then kita nak jadikan kita punya subjek x. So kita pindahkan x ke depan, kita tukarkan negative 10 ke belakang. Okay, so bila awak tukarkan kedudukan dia macam tu, okay, so maksudnya yang ni ke sini, okay, yang depan ke belakang. Okay, so bila awak tukarkan kedudukan dia macam tu, dia punya sign kat tengah ni pun akan berubah. Okay, so you will have negative 4x is greater than or equal to negative 10. Boleh faham ke kenapa dia bertukar? Boleh? Boleh? Okay, so awak bayangkan macam ni. Sekarang ni, dekat sebelah kiri kita, sekarang ni negative 10 is less than or equal to negative 4x. Maksudnya negative 10 awak ni lagi kecil lah daripada negative 4x. So bila awak tukarkan kedudukan dia dekat belakang, so maksudnya betul lah kat sini.
this one nak cakap yang negative 10 ni sekarang lagi kecil daripada negative 4x awak. Sebab negative 4x awak lagi besar. Okay, contoh jawab fikir. Okay, just terbalikkan je kedudukan dia. Alright, so sekarang kita nak tinggalkan x sahaja di bahagian depan. So untuk tinggalkan x sahaja di bahagian depan, awak kena hilangkan negative 4. So macam mana awak nak hilangkan negative 4? Awak kena bahagikan kedua-dua belah dengan negative 4. Okay, so remember bila bahagi ataupun darab dengan nombor yang negatif, sign dia akan bertukar. So, sekejap this one saya pindahkan di bawah sikit. Okay, so you will have x is less than or equal to 10 divided by 4. Macam ni. Okay, so simplify. Awak pun jawapan adalah 5/2. Okay, boleh ke? Okay, so this one adalah untuk yang belah kiri. Okay, so untuk yang belah kanan tak. So awak ada 3 tolak 4x is less than 6. So you will have 3. Sorry, saya nak pindahkan 3 ke belah kanan. Sebab saya nak x saja di sebelah kiri. Okay, so saya pindahkan ke sana. So dia akan jadi negative 4x is less than 6 minus 3. Okay, so you will have negative 4x is less than 3. Okay, so yang ni sama juga macam yang sebelah kiri tadi. Awak nak hilangkan negative 4. So awak akan bahagikan kedua-dua belah dengan negative 4. Alright, so jangan lupa kalau bahagi ataupun darab dengan nombor yang negatif, sign mesti bertukar. So awak akan dapat x is greater than negative 3/4. Macam tu. Okay, tapi dah siap ke belum kat sini? Belum. Okay, so cara untuk awak siapkan dia. Sekejap So this one kena pindah bawah lagi, sorry. Alright, so untuk awak siapkan kedua-dua ini, jawapan akhir dia. Okay, so bentuk diamond ni macam ni tau. Dia daripada atas ni tadi, soalan asal. Awak pecahkan dia into 2 parts. Okay, so untuk awak gabungkan dia balik, awak kena buat satu number line. Tulis bawah sikit. Okay, you will need to draw a number line. Okay, satu number line. Okay, so apa nombor yang terlibat? So, nombor yang terlibat adalah 5/2 and also negative 3/2. Okay, so awak tulis dia berdasarkan ascending order, urutan menaik. Okay, so yang paling kecil adalah negative 3/4 and then yang besar adalah 5/2. Okay, so awak tengok dulu yang first ni, this one, x is less than or equal to 5/2. Okay, so 5/2 dekat sini. So kita buat satu bulat. Bulat ni bulat yang berwarna ataupun tidak berwarna? Berwarna. Sebab dia ada equal. Okay, so bila ada equal, betul. So bila ada equal, dia mesti ada colour. Okay, and then dia colour macam ni. Okay, so dia punya sign adalah less than. So dia akan pergi ke arah kiri. Macam ni. Tak bertembung pula dia. Macam tu. Okay, and then lagi satu adalah yang sebelah kanan ni, x is greater than negative 3/4. Okay, so kalau tengok dekat sini dia tak ada tanda equal. So maksudnya dia adalah bulat yang tiada warna lah, kosong je. Okay, and then dia adalah greater than. So dia akan ke kanan. Macam tu. Okay, and then lagi satu, bila awak jumpa soalan yang macam ni, dia punya kata kunci adalah intersection. Intersection. Okay, so maksudnya daripada number line awak kena cari kawasan mana yang bertindih antara dua number line tu. Okay, so bila awak tengok dekat situ, kawasan yang bertindih adalah from this one to here. Okay, so awak lorekkan kat sini. Ini adalah kawasan yang bertindih, yang bertembung. Okay. So kita punya, sekejap ni, pindahkan bawah sikit. Okay, so kita punya jawapan akhir. Okay, so bila soalan tak minta dia nak dalam bentuk interval form ataupun solution set, awak boleh bagi jawapan dalam mana-mana bentuk. Okay, it can be either solution set or interval form. Tapi untuk latihan kita dalam soalan tutorial, saya nak awak biasakan diri jawab dua-dua. Okay, saya nak awak familiar dengan kedua-dua bentuk tu.
Okay, so first kita akan try buat dalam bentuk interval form dulu. Interval form. Okay, so kalau interval form, kita akan ambil nombor yang kecil. So -3/4. Okay, and then dia pergi sampai 5/2. 5/2. Okay, so bila awak tengok dekat -3/4, dia punya bulat kat situ adalah bulat yang kosong kan? So bila bulat yang kosong, and then dekat bawah dia tu ada, kat sini ada something, ada bulat yang berwarna. Okay, so dia akan jadi close ataupun open. Open bracket. Open bracket. Dia akan jadi open bracket. Okay, sebab salah satu tu adalah open. So dia mestilah open. Open bracket macam ni. Okay, and then untuk 5/2, is it close or open bracket? Close. Close bracket, betul. Okay, so dia akan jadi close bracket. Alright, so itu adalah awak punya jawapan untuk interval form. Okay, so sekarang kita tengok macam mana nak buat solution set pula. So for solution set, first thing awak kena buat, awak buat curly bracket and then you write x titik 2 bertindih. Okay, so sama juga macam yang atas tadi, interval form tadi, awak tulis dulu nombor yang kecil, -3/4. Okay, and then awak tulis x dekat tengah dia, lepas tu awak tulis nombor yang besar, 5/2. Okay, awak tutup dulu bracket. Alright, so bila awak tengok kat sini, dia punya simbol, dia mesti akan follow je tau. Simbol dia mesti macam ni. Ya ampun, sorry. Dia mesti macam ni dengan macam ni, ataupun macam ni dengan macam ni, lebih kurang je. Tapi dia mesti dua-dua tu less than. Dia tak boleh satu tu greater than, tak boleh dua-dua tu greater than, tak boleh. Okay, so dia mesti less than sahaja. Alright, so kalau dekat sini, dalam case ini, sekarang kita tengok yang this one over here adalah open bracket. So kalau open bracket, dia tak ada simbol, dia tak ada equal. So bila tak ada equal, dia cumalah less than sahaja. Okay, and then untuk 5/2, dia adalah close bracket. So bila close bracket, dia ada simbol equal. Macam tu je untuk solution set. Boleh ke? Boleh. Okay, good. Alright, so saya nak awak try satu example. This one. Hilang dah example dia. Ya ampun. Macam mana saya nak bawa balik dia ni atas ni? Kejap Saya kena cari soalan lain jap. Okay, kejap. Saya nak reka soalan sebab soalan saya dah hilang. Let's say awak ada -5 tambah y over 3 less than or equal to 3y less than 2y plus 1 over 2. Okay, cuba try jawab soalan ni. Saya bagi sampai 2.5.
Miss. Okay sayang? Miss lupa negatif dekat yang 8 tu. Mana yang saya tak nampak? Oh, okay. Jangan tengok jawapan saya lagi. Try dulu. Awak semua dah sampai sini ke? Sudah. Siap. Sudah. Dah dapat jawapan? Dah Sudah. siap tak? Sudah. Okay. So let's just you answer lah. Okay, so kita splitkan dia kepada dua bahagian. Okay, so gerakkan dia sebelah-sebelah sampai dapat jawapan akhir. Okay, and then masukkan dia ke dalam satu number line. Okay, so nombor yang terlibat adalah negative 5/8 and also 1/4. Okay, so untuk yang warna hijau ni, dia start dekat negative 5/8 and then coloured circle, oops, sorry. Okay, and then dia ke arah kanan. Macam ni. Okay, and then for the purple one, so dia start dekat 1/4. Dia ada tanda equal, so dia bulat kosong sahaja and then ke sebelah kiri. Okay, so jangan lupa dia adalah intersection. Okay, so awak kena cari yang intersect antara dua line itu. Okay, so kawasan yang bertembung adalah daripada negatif 5/8 sampai 1/3. Then you shade it. Colourkan dia kat sini. Okay, lepas tu jangan lupa tulis jawapan akhir dalam bentuk interval form dan juga solution set. Okay, boleh ke semua orang? Boleh. Boleh. Okay, so cara ni saya panggil dia sebagai diamond technique ni, awak boleh gunakan dia, awak boleh applykan dia nanti bila awak belajar 2.3 absolute values. Okay, so sama je cara dia, lebih kurang je. Alright, so jom kita teruskan. Okay, so saya teruskan ke soalan nombor 6 tutorial kita. Okay, so kalau awak tengok soalan nombor 6 ni, dia melibatkan quadratic inequality. Okay, so untuk awak solvekan quadratic inequality ni, dia beza dengan linear inequality. Okay, so quadratic inequality cara nak solvekan dia ada 3. So awak ada table of sign, you have real number line, and then ada lagi satu kita panggil sebagai graphical method. Okay, tapi dalam kita punya syllabus, dalam matrikulasi, dekat matrikulasi kita ni, kita cuma ada awak macam mana nak guna table of sign sahaja. Okay, alright, so untuk soalan nombor 6D, okay, ramai yang undi minta saya terangkan soalan ni. Okay, so kita tengok apa soalan ni. So we have 4x² less than 1. Okay, so untuk quadratic inequality, first thing first yang awak kena buat adalah awak kena pindahkan everything, semua nombor, semua variable yang ada ke sebelah kiri. Okay, so maksudnya kita nak kosongkan yang right hand side tu. Okay, so kita kena bawa satu ni ke sebelah kanan. Satu ni ke sebelah kanan. Macam mana nak bawa dia ke sebelah kanan? So, kita jadikan dia tolak. Okay, so bila tolak satu dekat sebelah kanan, sebelah kiri pun akan jadi tolak. So, dekat sebelah kanan tu akan hilang, yang belah kiri akan jadi tolak 1. Okay, so you will have 4x² minus 1 less than 0. Macam tu. Okay, so dah siap sampai sini, belah kanan dah kosong. Okay, so apa yang awak perlu pastikan next adalah awak punya x², dia mestilah positive number. See. So coefficient untuk x² awak over here, it must be a positive number. Kalau dekat situ adalah negatif, let's say lah awak ada negatif kat sini. Depan ni ada negatif. Okay, so awak kena hilangkan dulu negatif tu. Okay, so dalam case ni tak perlu sebab kita memang dah ada nombor yang positif dekat depan x² kita. Okay, so saya padam balik. Alright, so dah pastikan dia positif. So what
what is the next step yang awak perlu buat adalah awak kena factorizekan dia. Okay, so factorizekan 4x square minus 1, you will get 2x plus 1 and 2x minus 1. Betul tak? Awak akan dapat dua faktor macam ni. Okay, sebab kalau awak tekan calculator, awak punya root adalah -1/2 and also 1/2. Okay, so jadikan dia dalam bentuk factor. Alright, so dah siap sampai factorize. Okay, so next thing yang awak boleh buat, yang bukan boleh, yang perlu awak buat. Okay, so saya nak galakkan awak tulis macam ni. So awak tulis root. Okay, so macam mana awak nak cari root? Awak ambil satu-satu faktor awak. So you have 2x plus 1 is equal to 0. Okay, so awak akan dapat x equal to -1/2. Okay, macam tu. Alright, and then another root is you have factor 2x minus 1 equal to 0. So you will have x equal to 1/2. Okay, boleh ke? So dua nilai ni adalah nilai yang akan kita masukkan ke dalam kita punya table nanti. So this value, we will include it in our table of sign. Okay, alright, so jom kita buat table of sign. Saya besarkan je. Sini, boleh lah kot. Alright, so okay, dalam table of sign ni, apa yang kita perlukan dekat first row dan first column, kita akan letak interval. Interval over here. Okay, and then dekat second row, first column, awak akan letak nilai x. Okay, and then awak akan letak factor yang pertama, which is 2x plus 1. And then your second factor, which is 2x minus 1. Okay, finally awak akan letak kedua-dua factor awak. Okay, overall 2x plus 1 and also 2x minus 1. Macam tu. Okay, alright, so sekarang awak letak awak punya nilai root tadi dekat atas table awak. Okay, so kita akan letak nilai yang kecil dulu. So you have -1/2 here, and then you have 1/2 over here. 1/2. Okay, so saya nak ajar awak satu trik. Okay, so sekarang awak ada 2x plus 1 kan? Dengan 2x minus 1. Okay, so sekarang kita nak padankan faktor ni, mana satu dia punya root. Okay, so untuk 2x plus 1, root dia yang mana satu? -1/2 ke 1/2? It's -1/2 kan? Okay, so awak akan buat satu bulat dekat sini. Okay, so bulat ni dia adalah bulat yang kosong. Sebab apa dia bulat kosong bukan berwarna? Sebab kita punya simbol dekat sini dia tak ada equal sign. Okay, boleh faham ke? Okay, so bila simbol dekat situ tak ada equal sign, so bulat kita yang warna oranye ni dia akan jadi bulat yang kosong. Okay, alright. So untuk kita punya second factor pula, so we have 2x minus 1. So 2x minus 1 dia punya root adalah 1/2. Okay, so 1/2, 2x minus 1, awak buat bulat dekat sini. Bulat yang kosong, tak ada warna juga. Okay, so sekarang awak akan tulis awak punya interval. Okay, so untuk interval awak, dia akan start dengan negative infinity. Okay, nombor yang paling kecil adalah negative infinity. Okay, and then awak buat koma. So it's -1/2. Okay, so sekarang tadi kita punya bulat tu adalah bulat yang kosong kan? So bila bulat kosong, dia punya bracket adalah open bracket. Macam tu. Okay, and then lagi sekali, we have bulat, open bracket. And then -1/2, koma, awak tulis second nombor 1/2. Okay, so lagi sekali dekat situ kalau tengok bulat, dia adalah bulat yang kosong. It's an empty circle. So again, it is an open bracket. Macam tu. Okay, so buat lagi sekali untuk yang last interval. So you have open bracket 1/2, comma 2 infinity. Open bracket. Okay, boleh ke sampai situ? Boleh. Boleh. Okay, so dalam video kita ada tunjukkan cara
kita kena pilih nilai X kan. This one awak kena pilih nilai X yang berada di dalam interval kita. Okay, so saya nak ajar awak cara untuk awak tak payah pun nak pilih nilai X tu. Okay, so saya padam kat sini. Tak nak padam lah, biar je dulu. Okay, so sekarang satu nilai yang mudah adalah X equal to 0. Okay, so X equal to 0 dia berada dekat sini, tengah-tengah. So X equal to 0 berada dekat situ. Okay, so saya nak awak cuma masukkan satu nilai sahaja untuk kita tahu kita punya sign tu positif ataupun negatif. Okay, so sekarang awak cuba abaikan dulu yang dekat sini. Ni abaikan dulu. Ya dulu. Okay, so kita try masukkan X equal to 0 ke dalam 2X plus 1. Saya nak awak isi yang ni dulu. X equal to 0 bukan kat situ. Sorry, this one. Okay, so masukkan X equal to 0 ke dalam 2X plus 1. Okay, so 2 times 0 is 0. So 0 plus 1 is a positive number. Okay, so maksudnya dekat yang tempat saya lorikkan warna biru tadi, awak punya simbol adalah positif. Okay, boleh follow ke kat sini? Boleh. Kalau tak faham cakap terus tau. Boleh? Boleh. Okay, alright. So, dekat kolom yang sebelah kanan dia akan jadi positif juga. Okay, bagi saya cakap dulu. Okay, so dekat kolom yang sebelah kiri, dekat this column yang saya buat anak panah ni. Okay, so bila dia jumpa tanda bulat, bila dia jumpa tanda yang bulat ni, dia akan automatically bertukar sign. So daripada positif dia akan jadi negatif. Macam tu. Okay ke? Okay, boleh? Alright. So jom kita try lagi satu nilai. Okay, so untuk faktor yang kedua pula. Okay, so untuk faktor 2x minus 1. Okay, so awak try masukkan x equal to 0 ke dalam 2x minus 1. Awak akan dapat nombor yang positif ataupun negatif. Is it positive or negative? Negatif. Negatif kan? Okay, betul. So nombor negatif dekat sini lah, kat tengah-tengah ni dia akan jadi negatif. Okay, so macam saya cakap tadi, selagi dia tak jumpa bulat, dia akan sama je sign dia. So maksudnya dekat kolom sebelah kiri, dia akan negatif juga. Okay, tapi bila dia jumpa je bulat, dia akan tukar sign, so dia jadi positif. Boleh tak? Okay, so ini trick. Boleh. Boleh eh? Okay, so this one is a trick I learned from my matriculation masa 2015 lecturer saya ajar. So saya rasa dia lagi senang lah sebab tak perlu pun nak cari nilai X tu satu-satu dekat setiap interval tu. Okay, so awak cuma perlu masukkan satu nilai sahaja and then yang lain tu follow je. Okay, alright, so kalau tak percaya, mari kita try proofkan. This one. Okay, so sekarang jom kita try proofkan. Bagi satu nilai yang berada di antara first interval. Negatif 2. Negatif 2. Okay, so for the second interval, kita ambil x equal to 0 lah. Okay, so for third interval, satu nilai? 2. Okay, so cuba awak masukkan nilai-nilai ni ke dalam awak punya faktor. Betul tak apa yang sign yang kita buat tadi tu? Cuba try masukkan. So 2 darab negatif 2 tambah 1, jawapan dia negatif number. Okay, so yang ni betul. Okay, so yang kosong tu memang dah betul dah. Okay, try masukkan x equal to 2 pula. So awak ada 2 times 2 plus 1, so awak akan dapat 5. 5 adalah nombor yang positif. Okay, so this one betul. Okay, so yang seterusnya kita ada 2 times negative 2 and then minus 1. Okay, so this one adalah nombor yang negatif. So betul tak kat sini? Okay, betul lagi sekali. Okay, so yang terakhir sekali kita try masukkan 2 pula. So 2 times 2 minus 1 is a positive number. So kat sini pun betul. Okay, so dua cara lah. Awak boleh guna cara yang dalam video itu ataupun cara yang saya baru ajar awak ni. Okay. Alright, so Okay. okay, tapi kita tak siap lagi
So jawapan akhir adalah kita kena gabungkan ke semuanya. Okay, so sekarang kita punya proses adalah proses darab. Okay, kat tengah-tengah ni antara faktor ni dia adalah darab. Okay, so what can you do is sekarang awak ada negative sign dengan negative sign. So negatif darab negatif awak akan dapat positif. Okay, and then awak ada positive sign darab dengan negative sign. So positif darab negatif you have negative. Okay, finally awak ada positif darab positif, so you will have positive. Okay, so jawapan akhir kita nak greater than ke kita nak less than? Is it positive or negative? Negative. Negatif. Okay, so fokus kita adalah pada yang line terakhir sekali ni. Okay, pada line inequality yang paling akhir. So kat situ kita punya simbol adalah less than. So less than adalah less than 0. So less than 0 adalah negative number. So kat sini lah negative. Okay, so jawapan akhir awak boleh tulis sama ada dalam bentuk interval form ataupun solution set. Okay, so untuk this one dia punya interval form sangat senang sebab awak salin je balik. Okay, so salin je balik interval atas tu, bawa turun bawah. So you have negative 1 over 2 to 1 over 2 open bracket. Macam tu. Okay, boleh? Alright, so for solution set, you will have curly bracket. Okay, and then awak buat X titik 2 bertindih. Okay, so sekarang kita ada, kita tak ada nombor yang melibatkan infinity. Okay, so maksudnya kita punya solution set akan jadi macam ni. So awak tulis nombor yang kecil. Okay, and then less than sebab dia tak ada tanda equal sign. Okay, and then X dekat tengah-tengah. Okay, another less than. So finally awak tulis 1 over 2 close bracket. Macam tu. Okay ke? Okay, Ini Miss. sahaja. Boleh? Ada soalan? Tak ada soalan? Tiada. Ya ada. Ada. Okay. So awak rasa mana cara lagi senang? Yang saya ajar ni ke yang dalam video tu? Video pun senang sebenarnya. Yang Miss ajar. Yang saya ajar. Okay. Alright. So sekarang 22. Okay. So boleh saya teruskan ke soalan tutorial yang seterusnya? Boleh. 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 Alright. So saya teruskan ke soalan nombor 7. Okay, so soalan nombor 7 ni saya baru perasan sebenarnya untuk soalan C, D dengan E dia adalah out of syllabus. Ni this one dengan this one is actually out of syllabus. Saya tak perasan hari tu masa saya bagi awak. Okay, so tak perlu pun untuk awak buat soalan ni. Tapi kalau awak still nak tahu macam mana nak buat soalan ni, awak boleh PM saya. Okay, tapi saya tak ajar lah dekat sini sebab dia memang tak masuk syllabus kita. Alright, so saya akan ajar soalan 7B sahaja. Okay, so jom kita try tengok. So number 7B, so you have X. Awak ada rational inequality. Okay, so rational inequality dia sama juga macam quadratic inequality. Cara untuk awak selesaikan dia adalah table of sign. Wajib guna table of sign. Tiada cara selain table of sign. Okay. So soalan B kita ada X minus 2 over X minus 5 greater than 3. Macam tu. Okay, so the idea is just the same with quadratic inequality. You need to make your right hand side 0. Okay, so sekarang kita punya right hand side adalah 3. So kita tak nak 3 tu, kita nak jadikan dia kosong. So macam mana nak jadikan belah kanan ni kosong? So awak kena tolak lah kedua-dua side dengan 3. Okay, so we are going to minus both sides with 3. Belah kanan pun tolak 3. Tolak tau, bukan darab, sorry. Ni takut confuse pula. So ni tolak 3, this one pun tolak 3. Macam tu. Okay, so saya tulis balik. So yang belah kiri akan jadi X minus 2 over X minus 5 greater than 0. Oops, tertinggal.
negative 3. Okay, saya ada satu soalan. Kenapa kita tak boleh pindahkan denominator kita ke sebelah kanan? Why? Siapa ada jawapan? Sebab bukan equal. Sebab dia bukan equal. Betul? Yes, betul. Sebab dia bukan equal. Okay, sebab. Okay, so lagi satu. Kalau awak nak lebih faham, kita tak boleh pindahkan dia sebab equal. Dan juga sebab kita tak tahu nilai X kita tu apa. Okay, so sekarang kita nak cari range of X ni apa. Kita nak tahu X ni daripada mana sampai mana nombor dia. Okay, so dia boleh jadi satu nombor yang besar dan boleh jadi juga satu nombor yang kecil. Okay, so dia boleh menjadikan awak punya X minus 5 ni nombor yang negatif dan juga nombor positif. Kita tak tahu, we don't know. Okay, so let's say lah sekarang ni awak punya X minus 5 tu adalah nombor yang negatif. Okay, so bila awak pindahkan ke sebelah kanan, sepatutnya sign dia akan bertukar. Tapi awak tak tahu dia nombor yang negatif ataupun positif. So awak biarkan saja sign tu. So dekat situ dia jadi salah lah. Okay, so ingat untuk rational inequality, never bring your denominator to the other side. Okay, sebab awak tak tahu nilai X awak tu apa. Dia boleh menjadikan awak punya denominator tu nombor yang negatif. Boleh faham ke? Faham? Boleh, Okay. Miss. Boleh. Boleh, alright. Okay. Okay, jom kita sambung. Okay, so dah faham sampai situ. Itu yang paling penting untuk rational inequality, awak kena ingat yang itu. Okay, so bila tak boleh bawa denominator ke sebelah kanan, apa yang awak boleh buat adalah bawa nilai yang sebelah kanan tu ke sebelah kiri. Okay, so sekarang ni kita dah bawa 3 ke sebelah kiri. Okay, so awak kena jadikan awak punya fraction tu satu fraction sahaja. Satu term sahaja. Sekarang awak ada 2 term. Awak ada satu fraction dengan satu nombor. Tapi sekarang kita tak nak. Kita nak jadikan dia satu fraction saja. So what can you do is you need to equate the denominator. Kena samakan denominator. Okay, so untuk samakan denominator, this one akan darab dengan X minus 5 atas dan bawah. Okay, so saya tulis balik. You have X minus 2 minus 3 times X minus 5. Macam ni. Okay, jangan lupa buat kurungan. So dekat bawah adalah X minus 5 greater than 0. Macam tu. Okay, so expand awak punya numerator. So you have X minus 2 minus 3X. Okay, and then negative 3 times negative 5 is positive 15. Okay, over X minus 5. Greater than 0. Macam tu. Okay, so kita simplifykan bahagian atas. So X minus 3X is negative 2X. And then negative 2 plus 15 is positive 13. Okay, so you have X minus 5 at the bottom greater than 0. Okay, so sekarang untuk mudahkan lagi kita punya table of sign, kita punya coefficient untuk ni, this one over here, saya tak nak dia negative. I want it to be positive only. Okay, so untuk menjadikan dia positif, saya akan darabkan both sides dengan negative one. Okay, so jangan lupa kalau darab dengan negative number, sign kita akan bertukar. Okay, so awak akan dapat yang bahagian atas 2x. So positive 13 now has become negative 13. Okay, and then over X minus 5 less than 0. Macam tu. Okay, right. So sekarang kita akan tulis root. Okay, so awak kena cari root untuk numerator dan juga denominator kita. Okay, so untuk root, kita ambil yang bahagian atas dulu. 2x minus 13, awak equalkan dia to 0. Okay, so awak akan dapat x is equal to 13 over 2. Just like that. Okay, so itu adalah awak punya numerator. Okay, untuk denominator pula, dia beza sikit. So denominator x minus 5. Biasa kan kita buat equal to 0 kan?
Tapi untuk denominator, dia tak boleh equal to 0. It cannot be equal to 0. Okay, kejap saya explain kat awak kenapa. So, kita cari dulu X. So, X cannot be equal to 5. Okay, so cuba awak bayangkan. Kalau sekarang X equal to 5, apa akan jadi dekat denominator awak? Ni, apa akan jadi dekat sini? Kalau X equal to 5. 0. Awak akan dapat over 0 kan? Over 0 kat bawah. Contohlah kat atas ni 2. So kalau 2 bahagi kosong, boleh tak? No. Undefined. It is undefined ataupun math error. Okay, so untuk denominator, it can never be equal to 0. Okay, so tu je beza dia untuk rational inequality. Okay, so dah siap lah. Awak ada 2 root, satu 13/2, satu lagi adalah 5. Okay, so sekarang just draw your table. Okay, so untuk yang ini, table kita. Sekejap saya nak copy table. Copy. Paste. Okay, sebentar saya padam. Oh. Okay. So, table ni saya bawa panjangkan sikit bawah dia. Okay, so sama juga macam tadi, kita akan tulis first row, first column, interval. Okay, next one kita akan tulis X. Okay, and then awak punya first factor, ambil yang bahagian numerator. So you have 2x minus 13. Okay, and then your denominator is x minus 5. Macam tu. Okay, and then lastly, gabungkan kedua-duanya. Your overall function is 2x minus 13 over x minus 5. Macam tu. Okay, so sekarang kita akan tuliskan kita punya roots, kedua-dua roots ni. X equal to 13 over 2 and also X equal to 5 dekat atas table awak. So, yang kecil, is it 5 or 13 over 2 yang smaller? I think it's 5. 5 kan? Okay, so 5 over here. 5. And then 13 over 2 is here. Okay, so sama juga macam tadi, macam quadratic inequality, kita akan buat bulat dulu. Okay, so untuk 2x minus 13, kita punya root adalah 13 over 2. So awak akan buat bulat dekat sini. Okay, so dia memang tak ada equal sign. So dia bulat yang kosong sajalah. Okay, and then untuk x minus 5, kita punya root adalah di sini. So awak buat bulat and then bulat dia pun kosong juga sebab dia tak boleh sama dengan 5. Okay. Alright, so sekarang tulis kita punya interval. Okay, saya besarkan sikit. Alright, so your interval dia akan start dengan negative infinity sampai 5. Okay, so tengok balik bulat kita, dia adalah bulat yang kosong. So it's an open bracket. Okay, and then another 5 open bracket sampai 13/2. So 13/2 pun sama juga. Bulat kosong, so it's another open bracket. Sorry. Okay, and then 13 over 2 lagi sekali until infinity, another open bracket. Okay, just like that. Okay, so sekarang saya tak nak cari nilai x ni. No, I don't want to find this x value. Okay, so kita tentukan kat mana x equal to 0 berada. So dia dekat first interval ke, second interval ke, third interval? X equal to 0. First interval kan? Kat sini. First. Okay, so x equal to 0 will be on the first interval. Okay,
So sekarang kita akan try masukkan nilai X equal to 0 ke dalam faktor yang pertama. Okay, so bila masukkan X equal to 0 dekat dalam 2X, so awak ada kosong. Kosong tolak 13 adalah negatif 13. So it's a negative number. So kat sini negatif. Okay, so yang dekat sebelah kanan ni sign dia apa? Negatif ke positif? Negatif. Negatif juga. Okay, so bila jumpa bulat dia akan jadi? Positif. Positif. Good. Good job. Okay, dia akan jadi positif. Okay, just like that. Okay, and then for X minus 5 pula, awak masukkan X equal to 0. So you will have 0 minus 5 equal to negative 5. So it's a negative number. Okay, this one over here is negative. Okay, so jumpa bulat dia akan jadi? Positive. Okay, so dekat sebelah kanan ni another positive juga. Just like that. Okay, bolehkah? Okay, so finally kita akan gabungkan kita punya simbol ni, kita punya negative positive sign ni mengikut kita punya rational function tadi. Boleh. Okay. So, kita ada negative divide by negative. So, negative divide negative awak akan dapat positive. Okay. And then negative divide positive awak akan dapat negative. Okay. So, positive bahagi positive awak dapat positive. Okay. So, sekarang jawapan kita nak greater than ke nak less than? Mana awak perlu tengok? Dekat yang soalan first ke dekat mana? The last one. The last one, the last line tu. Okay, so our focus is over here. Okay, so kalau awak tengok kat sini kita adalah less than. So bila less than 0, it's going to be negative. Okay, so jangan lupa tulis jawapan akhir awak dalam bentuk interval form ataupun solution set. Okay, so for interval form dia sama sahaja. Awak ambil je interval dekat dalam tu, dalam awak punya table tu. So you will have open bracket 5 until 13 over 2 open bracket. Okay, and then for solution set, you will have curly bracket X titik 2 bertindih. Okay, and then write small the number 5 less than, and then X dekat tengah, another less than, finally 13 over 2, another curly bracket. Just like that. Okay, boleh ke? Boleh. Boleh. Okay. Alright. So settle soalan nombor 7B. Okay, yang CDE tu, kalau awak nak tahu macam mana nak solvekan dia, awak boleh bagi yang saya lah, tanya saya macam mana. Okay. Alright. So last sekali adalah soalan nombor 8. Soalan nombor 8 ni, contoh dia sama juga macam yang saya explain tadi. Awak kena guna diamond technique. Okay, awak kena splitkan dia into 2 parts. Okay, sorry. So this one over here is one part, and then another one over here is one part. Okay, tapi dia beza sikit dengan soalan yang saya bagi contoh tadi sebab dia melibatkan quadratic inequality. Okay, so maksudnya awak kena buat dua table of sign lah, dua table of sign yang berbeza. Satu table of sign untuk yang warna merah tu, satu table of sign untuk yang warna orange tu. And then baru awak gabungkan dia guna number line. Boleh faham ke? Boleh. Can you understand this number 8? So nanti awak akan bagi aku sendiri lah nombor 8 ni. Yes. Okay. So itu sahaja untuk tutorial kita punya discussion pada petang ini. Ada soalan lagi tak? Miss, yang nombor 8 jawapannya, Miss. Jawapan nombor 8. Nombor 8. Oops. This one. Nampak ke? Ni jawapan dia. Oke, Miss. Nampak. Alright. Okay, dah. Sudah, Miss. Terima kasih.
Okay. Okay, ada soalan lain tak? Tak ada? Okay, kalau tak ada saya nak beritahu something. Tak ada? Okay. Miss, So, yeah. kalau dia nak minta either solution set atau yang Interval interval, form. boleh tulis Aha. mana-mana sajalah. Yes, boleh tulis either one. Tapi saya nak awak tulis dua-dua dalam tutorial kita. Saya nak awak biasakan. Okay? Okay, Miss. Alright. Okay, so kita dah habis discuss untuk tutorial 2.2 inequality. Okay, so lepas ni awak akan tengok video dan buat tutorial untuk chapter 2.3 absolute values. Okay, so saya ada sertakan sekali quiz untuk chapter 1. Okay, so sebab kita kan dah habis bincang chapter 1, so saya nak tengok kefahaman awak on that chapter. Sama ada awak boleh buat ataupun tak boleh buat. Okay, so tak apa, okay je kalau tak boleh buat. Tapi yang penting jangan discuss, jangan refer notes and any tutorial masa awak jawab tu. Okay ke? Saya bagi due date sampai Ahad ke? Saya pun tak ingat. Ahad ataupun Jumaat, saya tak ingat. Oh, nanti tengok balik. Okay, boleh? Boleh, Miss. Okay, Miss. Okay, so and saya akan sertakan juga jawapan untuk tutorial chapter 1 kita. Semua daripada soalan nombor 1 sampai kita punya PSPM dengan UPS. Okay, so awak try lah dulu tengok-tengok awak punya skema jawapan tu, suggested solution yang saya bagi. Okay, so awak try tengok dulu suggested solutions yang saya bagi and tutorial yang awak dah buat tu before awak jawab quiz tu. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Thank you, class. Thank you, Miss. Thank you.